Salam sejahtera Malaysia, salam perpaduan semua. Bertemu kembali dalam channel Band Infinity pada kali ini. Dan kali ini saya ingin kongsikan kepada anda semua satu lagi topik terkini dalam negara ini, yang mana berkaitan dengan politik. Jadi, tanpa membuang masa lagi, saya akan teruskan perkongsian pada kali ini, yang mana saya lihat daripada Malaysia Kini, yang menyatakan bahwa Perhimpunan Agung Bersatu pada 3 hingga 5 Mac. Perhimpunan Agung Tahunan Bersatu 2022 akan diadakan pada 3 hingga 5 Mac depan. Setiausaha Agung Bersatu Hamzah Zainuddin berkata, perkara itu ditetapkan pada mesyuarat Majelis Pemimpin Tertinggi MPT yang diadakan semalam dan selaras dengan Fasal 12.2 Perlembagaan Parti Berkenaan. Beliau juga memaklumkan persidangan cawangan 2023 akan diadakan pada 1 Julai hingga 31 Ogos. Persidangan sayap-sayap bahagian pada 7 Oktober, persidangan bahagian pada 21 Oktober, dan Perhimpunan Agung Tahunan 2023 dari 23 hingga 20 November. Sehubungan itu pemilihan bagi ahli jawatan kuasa cawangan, bahagian dan ahli MPT bagi penggal yang baru akan diadakan pada tarik-tarik seperti di atas. Selaras dengan pelembagaan parti dan menurutnya dalam kenyataan malam ini. Hamzah berkata MPT juga telah membincangkan laporan pasca nilai keputusan pilihan raya umum ke-15 dan strategi parti bagi menghadapi pilihan raya negeri akan datang, kata beliau. Nah, tuan-tuan dan puan-puan semua, itu satu lagi berita terkini yang saya kongsikan kepada anda semua, dan jangan lupa untuk ikuti berita selanjutnya. Sekian dan terima kasih.